Assalamualaikum. Saya akan menguluskan tentang artikel dan rukun negara kedua iaitu kesetiaan kepada raja dan negara. Rukun negara meletakkan unsur kesetiaan kepada raja dan negara untuk dipertahankan kerana ia merupakan panduan hidup rakyat untuk mendukung perlembagaan negara. Meskipun mempunyai pandangan yang berbeza tentang kerajaan, jangan ditunjukkan ketidakpuasan hati sehingga hilang patriotik kepada negara. Saya percaya dalam rukun negara sendiri telah memberi maksud yang amat jelas kepada semua rakyat Malaysia bagi kita sama-sama menghayati kesetiaan terhadap raja dan negara. Akhir kata dari saya, jangan kita sengaja ubah apa yang sudah betul. Ubahlah diri kita ke arah yang betul. Hormatilah jalur gemilang. Antara tujuan utama rukun negara diwujudkan ialah bagi memupuk dan memperkasakan perpaduan dalam kalangan rakyat Malaysia yang pelbagai kaum, agama, bangsa dan budaya. Pemimpin terdahulu amat berhati-hati apabila mengambil tindakan yang menyentuh kontrak sosial, agama, pendidikan dan kebudayaan kerana tidak mahu keharmonian antara kaum diperjudikan. Jadi, isu bendera terbalik ini telah mencetus kemarahan pada pelbagai pihak. Masalah bendera Malaysia terbalik adalah perbuatan pihak yang sengaja mahu mempersendakan, selain itu membuat pengkhianatan terbuka pada negara tercinta. Sudah tiada lagi nilai kesetiaan pada raja dan negara di kalangan masyarakat sekarang. Perkara yang amat serius ini dipermainkan segitik masyarakat yang tidak bertanggungjawab. Perbuatan ini akan memberi imej yang buruk kepada raja mahupun negara. Jadi sebagai rakyat Malaysia, kita haruslah memupuk semangat patriotik dan nilai kesetiaan pada raja dan negara untuk mewujudkan rasa kasih dan sayang kita kepada negara tercinta. Hari ini saya akan menghuraikan prinsip rukun negara kita yang ketiga, iaitu keluhuran perlembagaan, bersama dengan isu artikel kami berkenaan insiden jalur gemilang terbalik. Bendera jalur gemilang merupakan simbol kedaulatan dan juga kemerdekaan negara kita, dan insiden ini seolah-olah mereka menghina dan mempersendakan kedaulatan negara Malaysia yang sudah merdeka. Pentingnya keluhuran perlembagaan adalah ia membolehkan masyarakat Malaysia untuk menyedari akan perlembagaan sebagai sebuah perundangan tertinggi di Malaysia yang harus dipatuhi untuk keharmonian negara. Kesimpulannya, kita harus sama menghayati rukun negara kita untuk mencapai masyarakat yang progresif. Kita juga hendaklah mendidik dan menerapkan semangat cinta akan negara terhadap generasi muda kini agar perkara seperti ini tidak berlaku lagi. Isu pemasangan jalur gemilang secara terbalik menjelaskan bahawa terdapat segelintir masyarakat yang tidak menghormati dengan konsep perlembagaan, di mana tindakan seperti ini jelas mempertikaikan kedudukan Raja-Raja Melayu, kedudukan agama Islam dan juga kedudukan istimewa orang Melayu. Jelas sekali ia telah membawa mesej di mana kita telah menghina perjuangan kebebasan dan juga perlembagaan. Dimaksudkan dengan perlembagaan itu ialah keagungan dan ketertinggian undang-undang. Seperti yang kita dapat lihat pada konsep perlembagaan Malaysia, di mana kuasa perlembagaan dapat mengatasi segala kuasa. Sebagai undang-undang yang tertinggi sifatnya, maka perlembagaan mestilah dihormati, dijunjung dan juga dipandang tinggi. Jikalau perlembagaan itu tercemar, bererti satu penghinaan kepada bangsa dan juga negara sudah berlaku. Keluhuran perlembagaan merupakan undang-undang tertinggi yang menjadi sumber dan punca kepada negara kita. Dalam isu jalur gemilang terbalik, ya, negara kita ataupun warga asing yang sering melakukan aktivitinya tanpa sedar diri dan tidak melakukan undang-undang yang ditetapkan oleh negara kita. Oleh sebab itu, pihak berkuasa harus memperkuatkuasakan undang-undang dan perlu disamai mereka agar perkara ini tidak berlaku lagi dan negara kita dapat mengukuhkan nama baik negara kita. Isu jalur gemilang terbalik ini saya akan kaitkan dengan prinsip rukun negara yang keempat, iaitu kedaulatan undang-undang. Jika dilihat di dalam artikel yang dipilih, iaitu pada peringkat ke-7, ada menyatakan bahawa agensi kerajaan patut bertanggungjawab dan harus disaman. Manakala pada peringkat ke-10 mengatakan, pelaku bagi isu jalur gemilang terbalik ini harus dikenakan tindakan yang sewajarnya. Ini membuktikan bahawa kedaulatan undang-undang penting untuk membanteras isu jalur gemilang terbalik daripada terus berlarutan. Sejajar dengan maksudnya,
mewujudkan masyarakat yang menghormati dan mematuhi undang-undang negara. Antara langkah yang boleh diambil untuk membanteras isu ini ialah mengenakan tindakan undang-undang kepada pelaku atau pihak yang bertanggungjawab seperti atau lambang dan nama, mencegah penggunaan tidak wajar 963 dan Seksyen 5 atau lambang dan nama 963 memperuntukkan penjara sehingga 3 tahun. Negara Malaysia dipanggil jalur gemilang telah dipasang terbalik oleh masyarakat yang tidak bertanggungjawab. Mengapakah itu terjadi? Sedangkan bendera Malaysia iaitu jalur gemilang merupakan identiti kita sebagai rakyat Malaysia. Hal ini boleh mencemarkan prinsip hukum negara yang keempat iaitu kedaulatan undang-undang. Memasang bendera Malaysia secara terbalik telah melanggar undang-undang negara. Undang-undang negara berasaskan kepada perlembagaan. Oleh itu, kedaulatannya perlu diterima dan dipertahankan. Tanpa undang-undang, hidup masyarakat dan negara tidak aman dan stabil. Sebab itulah kita sebagai rakyat Malaysia harus bertanggungjawab mempertahankan reka bentuk jalur gemilang tanpa mengubah apa-apa atau dipasang terbalik. Bukti yang kukusi berdasarkan artikel apabila masyarakat dengan sengajanya memasang bendera Malaysia secara terbalik. Hal ini telah memberi impak yang sangat besar kepada kita semua apabila ada segelintir masyarakat yang bersikap sedemikian. Jika ditelusuri dengan betul, kita telah dididik dengan rukun negara yang berbunyi kedaulatan undang-undang. Apabila hal yang sedemikian berlaku, ini telah menampakkan mereka telah mempersenda tanah air sendiri tanpa fikir panjang. Oleh itu, pihak atasan yang lebih berkuasa perlu mengambil tindakan sewajarnya kepada mereka. Kerana hal ini teramat besar untuk kita pandang sebelah mata. Jika kita mengambil tindakan ini dengan pantas, sudah tentu tiada lagi kes yang sebegini berlaku negara kita. Saya akan sentuh sedikit tentang prinsip rukun negara yang kelima, iaitu kesopanan dan kesusilaan. Jika kita semua faham tentang prinsip kesopanan dan kesusilaan, isu pemasangan bendera Malaysia terbalik tidak seharusnya berlaku. Tidakkah semua rakyat Malaysia tahu bahawa jalur gemilang merupakan identiti bagi negara kita? Tahap kepentingan kita menjaga jalur gemilang ibarat kita menjaga maruah kita sendiri. Oleh itu, semua rakyat Malaysia haruslah sedar bahawa bendera yang kita sering jaga itu merupakan simbolik dan identiti bagi negara Malaysia. Jika rakyat Malaysia sendiri tidak menjaga jalur gemilang, ini menunjukkan bahawa tahap pemikiran kita sebagai rakyat Malaysia berada di tahap yang sangat rendah. Isu jalur gemilang yang dikibarkan secara terbalik bukanlah satu isu yang baru di negara kita. Saban tahun, ada sahaja berita yang kita dengari mengenai isu ini. Namun, mengapa isu ini sering kali berulang? Kejadian seperti ini terjadi apabila seseorang individu itu tidak memahami, menghayati dan menjiwai prinsip kelima rukun negara iaitu kesopanan dan kesusilaan. Prinsip kelima rukun negara ini amat penting bagi mengekalkan keharmonian dalam kalangan rakyat Malaysia yang berbilang kaum, agama dan bangsa. Generasi lebih tua seharusnya menunjukkan sikap kesopanan dan kesusilaan, iaitu akhlak yang baik agar dapat diikuti dan dicontohi kepada generasi yang lebih muda. Sikap kesopanan dan kesusilaan ini sepatutnya dipraktikkan oleh seluruh rakyat Malaysia agar tidak terjadinya isu sensitif seperti mengibarkan jalur gemilang secara terbalik. Hari ini saya akan kaitkan tentang isu jalur gemilang terbalik dengan rukun negara yang kelima iaitu kesopanan dan kesusilaan. Saya ingin menegaskan bahawa kekurangan nilai murni positif dalam diri masyarakat yang menyebabkan berlakunya isu ini. Sejak kecil kita sudah diajar untuk sentiasa menanamkan sifat baik serta nilai murni positif dalam diri kita. Nilai ini turut beriringan dengan norma budaya negara yang memberi penekanan terhadap aspek kesopanan seseorang. Jalur gemilang adalah sama dengan agama kita kerana ia mempunyai peraturan dan tata susila sebagai tanda kita menghormatinya. Jika disalahgunakan, mereka yang tidak bertanggungjawab akan dikenakan tindakan kerana ia bukan perkara yang main-main. Perbuatan ini walaupun nampak kecil tapi ia menggambarkan sikap sebenar individu yang tiada semangat patriotisme dan cintakan bendera yang menjadi lambang kepada negara kita.